Assalamualaikum, abang kakak. Beli, mari. Hai abang kakak, saya ada produk yang bagus. Abang kakak, kamu beli akan jadi bijak. Abang kakak. Mari. Beli. Bang, beli bang. Bila beli aku, beli tak? Abang naik ke? Macam menarik. Boleh kamu terangkan tak macam mana nak gunakan Kit Semaian Kasih ni? Dua, tiga. Ba. Ja. Ha? Ja, itu. Da, itu. Ba, itu. Ba, itu. Ha, itu. Tiga. Ba, bu. Ba, bi, bu.